Bibi aku tak tahu dia tak puasa. Mustafa Azim. Someone is from the back. Mustafa Azim. Abdullah Burindra. How are you still behind me, bro? How are you still behind me, bro? Perlah lah, siya. Eh, jangan meripik lah. Aku jangan meripik. Aku dah tengah first lah. Kau tengok Diki dah catch up dengan aku. Mat, aku boleh front wing dah. Busted. Aku terus out. Sial. Eh, Diki, what happened, bro? What happened, bro? Bodoh. Kenapa kau masih in the race? Kenapa kau masih 2 sec? Oh, for sec. Malah, saya tu cawan ni teranoi from kau, sial. Aku kena cawan. In the way. Astaghfirullahaladzim, dia belakang aku, ya Allah. Belah bro, ya ai. Dekat belakang aku, ya Allah. This can be a horror movie ke. Astaghfirullahaladzim. Dia kejap dekat belakang kau, bisa. Oh my god, Ronaldo. Ronaldo apa? Winter Wild Card. What? Wow. Aku retire, bodoh eh. Indra out of the session. Oh my days, Indra. Oh, Ronaldo. Well, bottom 3 not bad. Bottom 3 looking awesome. Bro, aku dah tengah 6 ya tu. Tiba hero, bodoh dik. Dik, freak, accidental. Rapport. Dik terus out.